Hai, Assalamualaikum. Saya Arif dari Game Tech. So, bersama saya lagi hari ni. So, kita ada satu laptop ni, abang ni. Before this, kita dah transfer dia punya SSD. Sebab dia sebelum ni dia pakai HDD, and then HDD dia dah corrupt. Ada back sector, kita tukar. Okay, Alhamdulillah, masalah pada HDD dia, pada storage device dah tak ada masalah. So, yang isunya pada hari ni ialah laptop dia selalu jadi glitch. Ataupun kadang-kadang laptop dia jadi tak boleh boot lah, apa masalah dia keluar kan. Jadi blue screen critical error. So isu dia sebenarnya lah sebabkan RAM dia ni, apa ni, upgrade RAM. So tapi dia upgrade RAM ialah dua jenis RAM yang berbeza. So nasihat saya untuk anda, kalau nak beli RAM, jangan beli RAM yang lain-lain. Make sure anda beli RAM yang sama. Ingat tu, beli RAM yang sama, identical lagi bagus. Ataupun speed dia sama, 133 MHz, belilah 133 MHz kalau anda dah pakai yang 133. So make sure anda tahu apa yang anda pakai dahulu. Make sure anda check dulu, and then pergi kedai tanya minta RAM yang sama. Ataupun kalau anda tak tahu kan, anda tak tahu tapi anda nak upgrade, tolong bawa ke kedai, bagi orang kedai tu check dulu. Kalau tak, inilah saya rasa macam kita nak campak je RAM ni, tahu. Beli RAM tak sama, bila masuk jadi isu. Bukan membantu performance lagi baik, tapi lagi memasalahkan kerja. Anda nak buat kerja pun tak boleh, ada masalah lah, isu lah. Bila pening-pening balik jumpa je, kita tengok balik sebab RAM dia tak compatible antara satu sama lain. So kalau anda nak upgrade RAM, anda pergilah kepada yang pakar, bertanyalah ke tempat yang betul. Okay, itu saja daripada saya hari ini.